Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hi guys. So, hari ni Cik Is nak ajak hampa semua buat umai obor-obor ataupun kerabu obor-obor. Ha, sejak lama dah Cik Is tak makan. So, kerabu-kerabu lah pula kita punya apa obor-obor ni didatangkan khas daripada Satok Sarawak. Rasa umai ni sedap weh. Tak tahu nak ceritakan hampa macam mana. Hampa kena try sendiri. Kali last kami makan umai tu di Sarawak nun 5 tahun lepas. Ha, nyaman. Alright, so jom let's start cooking. Okay, bila sampai kita punya packaging tu pasal kita punya orang kata apa obor-obor tu, bila nak masak, hampa make sure hampa rendam dalam air dan masukkan sedikit garam. Okay, kita punya obor-obor tu memang dah waktu diproses tu memang dia dah dilumurkan dengan garam. Tapi macam Cik Is pun adalah Google-Google juga kan. Ha. So bila kita rendam dia tu, kita masukkan garam sikit tu katanya untuk menutralisekan balik garam-garam yang dah ada dekat obor-obor tu. Sebelum ni kan waktu tengah proses tu, tapi tak tahulah kan, kalau salah betulkanlah. Alright, so lepas kita dah rendam selama 1 jam tu, kita boleh potong lah kita punya obor-obor tadi tu ikut saiz yang kita nak. Lepas tu kita celurkan di dalam celurkan tu, kau boleh celok dalam air panas. Nak celup kita punya obor-obor tu sekejap saja. Ha, pun jangan pandai-pandai lah pula pi celok sampai 35 minit, 45 minit, sejam. Sagi ikut jadi sup obor-obor tinggal air saja. Ha, nak makan apa? Klipok-klipok biji mata. Okay, lepas tu bila dah celok tu kita angkat kita punya obor-obor, letaklah perasingkan, letak kat dalam mangkuk, letak sebelah. Now, kita dah start, kita dah boleh start menggaul lah kita punya kerabu tu. Bahan-bahan yang diperlukan adalah seperti berikut. Kulit limau, lepas tu bawang merah, ada bawang putih, lepas tu ada cili besar, hijau dan juga merah lah. Cik Is saja-saja beli bagi warna-warni sikit kan. Lepas tu ada cili padi, lepas tu ada juga halia, kita potong-potong-potong halus-halus lah. Untuk bawang putih, Cik Is sabar kat pasal siap. Nah, Cik Is ada guna macam dua jenis bawang putih. Satu ni Cik Is blend sikit, abang nak ambil dia punya ayak pati dia tu kan, nak bubuh dalam kita punya gaulan kerabu ni. Yang satu lagi tu Cik Is potong lah rencik kecil-kecil tu kan, nak gaul sekali. Dan untuk mengetahui apa juga sebenarnya, hari ni Cik Is nak buat, cerita dia Cik Is nak buat umai obor-obor sahaja. Tetapi disebabkan obor-obor ni kecut, lepas tu Cik Is pula beli sekilo saja. So macam jadi sikit lah kan. So Cik Is pun buat, orang kata apa, mengambil pendekatan untuk menambahkan ikan bilis goreng ke dalam kita punya umai. So jadilah umai obor-obor mix ikan bilis. Rangup weh, pastikan dah goreng lah, janganlah buat mentah pula. Hampa gaul saja sampai hampa puas hati dengan rasa dia. Janganlah lupa buat masuk gula sikit, buat masuk serbuk perasa sikit kan. Lepas tu ayak limau ataupun ayak lemon. Hampa faham tak macam mana cara nak buat? Okay, kalau tak faham tak apa, jangan risau. Start lagi Cik Is tulis kat hampa sebab Cik Is sayang kat hampa bahan-bahan dan step-stepnya di ruangan di bawah. Terima kasih.